Tak lekat ke? Kuat ke? Ada ke? Ada. Berat ke? Berat ke? Boleh tahan. Assalamualaikum. Berjumpa lagi ya di video aku yang terbaru. Hari ni aku meninjau kat Lubuk Paku ya. Air memang cantik lah. Ni Lubuk Paku. Lubuk Kilang Gemilang ni. Air dah lawa geng. Boleh bergasak ni. Tu dia Lubuk Paku. Sana lah kalau nak camping. Tu dia. Aku hari ni mungkin nak pergi ke depan sana tu. Area Serengkam tu. Mudah-mudahan boleh bergasak ni. Air memang dah lawa betul ni. Tu dia. Okey. Jumpa sekejap lagi. Alright. Selamat menonton. Aku dah sampai kat port ni. Port biasa. Dah siap pacak lah dua joran. Air dah bertambah cantik ya. Kita tengok hasil hari ni ada ke tak ada. Aku nak sarap jap. Umpan macam biasa lah. Sarap nasi lemak jap. Alright. Tunggu. Mantap. Bismillah. Kena air panas. Segar. Ambil suasana sikit. Tu dia. Semoga ada strike. Ada. Berhenti dah. Dah. Lain yang tu lain yang kena. Lain apa? Ya dah. Kasar lain tu. Ada orang kan. Kucing sudah ada bunyi. Kucing sudah ada bunyi. Tengah lain. Lah, lucu. La ilaha illallah. Aduh. Tarik lagi. Tarik lah. Dia dah ke? Hmm.
Ada tu. Jora ke apa? Berat semacam ni. Jora lah gaya. Laih lagi. Kasar laih. Oh. Laih selipar. Tu dia. Mana tengah lain ni? Tak sudi ke cik tengah lain? Kasur ke? Cik tengah lain. Mana kau duduk? Mana cik tengah lain ni? Tak sudi ke? Harap-harap ada lain sudi ke hari ni. Dapat seekor pun tak apa dah. Boleh dah menggulai masak. Alright. Tak lekat ke? Oh, ni kasar sikit. Oh, ni kasar. Oh. Ada tu. Kasar ni. Ada. Kasar. Alhamdulillah ni. Baru best ha. Tu dia ada pun. Hei. Susah sangat nak mari tu. Oh. Bertahan kan. Saya bertahan. Oh, sedap gulai. Oh. Baik. Alhamdulillah. Tu dia. Oh, sedap saya ni. Terbungkus. Jangan hujan sudah. Macam nak hujan ni. Cuba lagi geng. Cari strike kedua. Kukuk ada. Hari ni bersama Jack Angler lagi ya. Dua lagi saudara, dua bulan. Sepatah dua kata. Daripada bulan 3 itu dapat kat sini. Lepas tu tak dapat lah. Daripada sekarang. Aduh. Dia Rosli ni Abang Rosli upai power. Tenggalan hari-hari naik. Kebetulan ni air nak comel sikit ni. Ni kata, tapi gaya macam nak hujan pula. Tak. Ya. Okey, mantap. Dekat saudara. Buat dia. Lah, eh kot. Kena dah. Ha? Dekat lah. Dekat situ, aduh. Oh, no. Semua dia. Lampang. Oh, lepas. Lampang, saudara. Oh, masih pusing. Boleh lah. Sampai ke merah.
jadilah. Okey. Semoga ada strike. Ganjuk kena ada bocor ni. Okey, umpalah. Umpalah. Ayolah biar awak sebab tak kena cukai. Tak lekat tadi. Ijat sambung sini pulak. Ya, kumpar. Kau lagi nak gerak dulu. Nak kemas-kemas. Pengadilan seekor baby lampau. Raih dua ekor. Lagi tu. Ha? Rukcuk. Ada. Berat. Boleh tahan. Boleh tahan lah. Dan nak balik eh. Wih, dah tahan ni. Boleh tahan. Bati. Wih. Allah. One, two, three. Alhamdulillah. Pating. Leh minit. Balik eh. Balik lah. Alhamdulillah. Sikit ni. Wih, pating buah. Pating biasa. Putus ni kan. Putus lah. Ada sekilo ni kot. Eh. Oh, sedap sangat. Saya sedap ni kan. Patin biasa ke? Patin biasa. Eh? Tak ada lubang tak? Ni biasa lubang kat sini kan? Sedap ni gulai kan? Kering. Satu, dua, tiga. Biar eh. Alhamdulillah. Dah minit. Kau pergi off pula. Dah dalam cakap tadi kau pergi off. Oh, geng. Jarang-jarang boleh pating sini. Sedap saya. Gulai ni. Sambung ni. Kau memang nak balik tadi. Nak gulai. Okey, jap. Oh, sambung lah pula. Alhamdulillah. Ha. Bunilah. Tu dia. Rezeki. Ha. Aduh. Kita kasi buang dulu. Ya. Jarang-jarang boleh pating sini. Ya. Okey, kita bungkus. Mulai terpoyok kan.
Batin poyok, ngalan poyok. Kau gerak dulu sekejap. Ya? Kita tu. Alhamdulillah ada. Esok pulak. Haa ni. Umpai sekejap. Ada. Padu, padu. Umpai ni. Haa. Beli ha. Belakang ni. Kita mencuba. Orat, orat kau nak gerak lah. Okay. Dia berlaut dah tu li. Semoga apa? Beri. Ada strike ya? InsyaAllah ada tu. InsyaAllah. Okay. Aku dah sampai ke rumah nak timbang tengok. Ha, kita ambil tengalan dulu lah. Berapa gerang tau. Ha, kita ambil berapa gerang. Alright. 500 gram. Ha, dekat-dekat. Nak dekat-dekat 600 gram. Okay. Batin. Oh, 1 kilo. Kilo kan. Alhamdulillah. Ha ni lampang baby. Alaih 2 ekor. Alright. Terima kasih kerana menonton. Jumpa di next video. Assalamualaikum. Oh, pati ni. Dia makan etok. Banyak. Oh. Oh, penuh. Kerah orang jadi. Oh. Nah. Penuh nampak dia. Mantap.